Untuk tutorial pada kali ini, saya akan tunjukkan kepada anda bagaimana kita nak buat bola bowling dalam bentuk 3D. Okey, pertama sekali anda perlu buka layout yang baru ataupun create new document. Okey, new layout macam ni. Okey, tak kisahlah size apa pun, tak ada masalah. Okey, untuk yang seterusnya kita akan masukkan satu shape satu shape yang bulat di sini. Okey, saya akan gunakan shape dekat sini. Saya akan hold click dekat sini. Dia akan keluarlah nanti ada banyak lagi rectangle tool, rounded tool, ellipse tool, polygon dan sebagainya lah. Okey, so kita akan gunakan ellipse tool. Okey. Kemudian saya akan buat bulat dekat sini Okey, kalau anda tengok dekat sini, okey, kalau kata saya tak okey, saya tarik je macam tu kan, so saya susah nak dapatkan shape ataupun bentuk bulatan yang betul-betul bulat So caranya, saya akan hold butang shift pada keyboard. Kemudian kita boleh adjust lah ikut size yang kita nak. Okey, contoh okey, katalah macam ni. Okey, kemudian shape ni warna putih, so kita boleh adjust dia punya color. Okey, bila anda klik pada bahagian shape ni, so dia dekat atas ni dia akan ada dia punya option lah. Kita boleh tukar dia punya fill color kan, ikut color yang anda nak lah ataupun anda boleh double klik saja pada bahagian kotak di sini, kemudian dan boleh pick mana-mana color yang anda suka lah. Okey, kemudian saya akan letak dia punya color dia. Kita cuba letak warna, okey, saya nak guna warna orange. Okey, saya adjust sikit dia punya kedudukan dia. Okey, untuk langkah yang seterusnya, saya akan masukkan blending option untuk kita dapatkan efek pada objek ni Okey, so cara untuk kita masukkan blending option adalah dengan saya klik kanan pada bahagian layer sini, klik kanan dan pilih blending option, ataupun anda boleh double klik saja untuk dapatkan dia punya setting blending option. Okey, klik kanan dan pilih blending option. Okey, seterusnya pada bahagian blending option ni, saya akan masukkan dulu dia punya gradient overlay. Okey, gradient overlay ni, okey, kita set satu-satu Okey, untuk blend mode saya akan letak multiply. Okey, opacity pula sekejap gila sekali kita akan setting, sebab kita set dulu yang bawah-bawah ni dulu Okey, kemudian gradient ni dia punya default color dia ada dua kan, ada dua stop warna hitam dan juga warna putih. Saya nak jadikan dia 4 stop so saya tambah 1 2. Okey, jadi kita adjust kita akan adjust satu-satu. Okey, saya start dengan yang hujung sekali. Okey, yang hujung sekali kita akan biarkan dengan warna hitam. Okey, stop yang pertama ni, so dia punya location dia saya akan letak 5%. Okey, kemudian yang kedua ni saya akan set dia punya color dia ni, saya akan tukar kepada macam kelabu sikit so saya akan letak kod color dia 3 cukup. Okey, 3. Kemudian dia punya location saya akan letak 46%. Okey, untuk stop yang ketiga saya akan letak dia punya kod color dia, saya akan letak 99. Okey, yang light sikit dia punya kelabu dia. Kemudian dia punya location saya akan letak 79. Okey, untuk yang putih pula kita stay dengan putih, dan dia punya location saya akan turunkan sikit kepada 97%. Okey, dah pun okey dia punya color dia. Saya klik okey. Kemudian saya akan tick pada bahagian reverse ni. Okey, reverse. Kemudian saya akan klik untuk untuk gradient style ni, saya akan klik pada bahagian
radial okey. Okey. Kemudian dia punya angle saya akan letak minus 96, dan juga scale saya akan up sikit kepada 120 degrees, 120%. Okey, kemudian saya nak adjust sikit dia punya tone ni, dia macam dia tengah kan, so saya nak adjust sikit, letak kat sini sikit. Okey. Kemudian opacity saya akan kurangkan sikit kepada ikut kita punya selera okey, mungkin 89. Okey, 89 okey okey. Sekarang dah pun selesai untuk gradient overlay. Sekarang ni saya akan letak satu lagi, saya akan letak pattern pula okey, pattern dekat bahagian bawah ni. Okey, pattern. Kemudian blend mode untuk pattern saya akan letak kepada, kejap lagi kita akan tukar. Sebelum tu saya akan pilih dulu pattern apa yang saya nak guna. Saya klik pada bahagian sini. Okey, untuk pattern ini saya guna default pattern yang ada dalam sistem. So saya tak guna pattern yang luar lah So saya akan gunakan grayscale paper. Okey, grayscale paper, saya klik ya. Okey, samalah yang ni yang saya dah pun ambil Kemudian saya akan pilih kita nak pilih. Okey, saya guna fiber satu ni, yang ni. Okey, kemudian dia punya scale ni saya akan up sikit saya akan adjust sikit lah. Okey, kita nak tiru macam bola bowling yang betul-betul punya ni lah kan bola bowling kan dia ada macam corak-corak sikit dia punya ni. Okey, kemudian bila dah dapat pattern yang kita nak tu, okey, so saya akan adjust dia punya blend mode blend mode saya akan gunakan multiply. Okey, mungkin ataupun saya try darken color okey, darken color. Kemudian saya akan adjust dia punya opacity okey, adjust opacity saya nak letak okey, ataupun multiply. Okey, saya guna multiply lah okey, ataupun sekejap saya try darken color. Okey, multiply nampak macam lagi cantik lagi So opacity saya adjust kepada 30 lah okey, 30 tak 30. okey, okey, selesai untuk layer ini selesai untuk layer ini. Dan saya bila kita dah selesai, kita boleh klik OK. Okey, dan sekarang ni saya akan cuba buat macam shadow pada bahagian bawah ni So okey, saya gunakan shape juga, shape bulat ni juga. So saya akan tarik, okey, kita buat kat bawah dah okey, kita akan buat dia punya shadow dia okey, ni warna kuning saya akan adjust sikit dudukkan dia okey, macam tu. Kemudian saya akan tukar dia punya color kepada warna hitam. Okey, okey, untuk langkah yang pertama saya akan blurkan objek yang saya baru buat tadi tu, dia punya shadow dia tu. Kemudian kita nak blurkan dia, saya klik filter dan saya pilih blur dan saya pilih Gaussian blur okey, saya klik ya okey untuk resize. Okey, saya akan gunakan 10 ataupun okey, kita guna 5 saja, 5 untuk Gaussian blur. Saya klik OK. Kemudian saya akan ambil sekali lagi filter dan saya akan pilih blur dan saya akan pilih motion blur. Okey, motion blur. Kemudian saya akan adjust dia punya angle dia kepada 0 degrees. Okey, kemudian saya akan up sikit kat sini
Okey, mungkin kepada 100 lah kita try ya. Okey, 100. Okey. Kalau anda dah puas hati dengan anda punya ni, just klik OK saja. Okey. Sekarang ni dah pun siap saya punya shadow saya, tapi shadow ni dia macam ni sikit so saya nak bagi nampak macam cantik sikit lah, so saya letak kat bawah. Okay. Kemudian saya duplicate lagi satu shadow. Sorry, saya undo dulu saya undo dulu, saya tukar perkataan shadow dulu shadow. Okay. Kemudian saya akan duplicate satu layer. Okay, satu layer kat atas dan satu layer kat bawah. Okay, layer kat atas ni saya akan gunakan overlay. Okay, layer kat bawah ni kita gunakan multiply. Okay. Okay, sorry, dekat atas ni saya terlupa nak adjust dia punya opacity dia. Opacity mungkin kita letak 80% ataupun 70%. Okay, kita gunakan 70% overlay. Okay, shadow pun sama. Shadow pula. Dia punya bahagian bawah multiply pun sama. Saya akan adjust kepada 80. Okay, 80 Okay. Yang bawah ni saya nak adjust ke bawah sikit lah. Saya gunakan keyboard anak panah pada keyboard untuk adjust dia punya kedudukan ya. Okay, kemudian saya akan duplicate lagi satu shadow pada bahagian bawah ni. Saya klik Ctrl J saja ataupun anda klik kanan dan pilih duplicate layer lah Okey, kemudian layer yang saya baru duplicate tadi, saya akan klik Ctrl T untuk dapatkan free transform. Kemudian saya akan adjustkan bagi kecil sikit Okey. Okey, agak-agak macam center dah Saya klik enter lah. Okay, kemudian saya adjust dia punya kedudukan dia lah dengan menggunakan keyboard anak panah pada keyboard. Okey, macam kalau kata kita dah pun berpuas hati dengan dia punya kedudukan. Okey, macam ni. Okey, untuk yang layer yang baru ni saya akan adjust sikit saya akan tukar pada 50%. Okey, 50% Okey. Okey, kita go through balik untuk shadow yang bawah sekali, saya akan set pada multiply. Dia punya opacity 78%. Kemudian shadow yang sama juga macam yang bawah sekali dengan yang atas sekali ni, tapi yang ni saya set kepada overlay dan opacity dia saya letak 70%. Okey, kemudian layer yang ketiga yang kita baru duplicate tadi, yang kecil, yang kita kecilkan dia punya size tu, saya letak multiply dan juga opacity 50%. Okey. Ini kita punya layer. Okey, tapi sebelum tu saya nak add dia punya background dulu sikit Okey, bagi nampak macam cun sikit lah. So saya letak dekat bawah sekali lah bawah sekali. Kemudian kita akan letak solid color. Solid color ni saya nak letak color apa untuk background. Okey, kalau ni okey kot dah okey, saya klik okey. Kemudian saya nak letak texture sikit dekat dia punya background. So saya klik sini dan saya pilih pattern. Okey, pattern, dan saya pilih okey, yang tadi ni kita guna apa nama grayscale paper So biar saya akan stay dengan grayscale paper. So tapi saya akan pilih pattern yang macam lain sikit lah Okey, saya rasa macam yang ni okey kot Okey, saya klik okey. Tapi dia punya layer mode saya akan tukar kepada multiply, dan opacity saya akan kurangkan kepada 50%. Okey, ini dia punya background lah. Okey, satu lagi saya nak add, nak bagi nampak cantik sikit. Okey, di atas layer pattern ni saya akan letak satu gradient. Okey, gradient. Saya akan gunakan radial radial gradient. Okey, so saya boleh saya boleh drag je dia punya gradient ni dekat mana yang saya nak. So saya akan letak kat sini. Tapi sebelum tu saya akan tukar dulu dia punya color gradient tu. So saya nak guna warna putih.
Saya guna yang ni lah sebab yang ni dia ada foreground to transparent. Kalau yang ni dia ada black and white kan. So saya nak pakai satu color je, satu side saja, dan satu side lagi dia transparent. Saya tukar kepada putih. Sama, sini pun sama, putih juga. Okey. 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 Kat sini yang lebih kurang Okey. Dah pun okey. Okey, ini bahagian belakang dia Okey, so sekarang saya nak hasilkan dia punya lubang untuk lubang jari lubang jari untuk kita letak pada bola bola bowling ini. Okey. Kita akan hasilkan shape bulat gunakan shape ni juga. Okey, saya just dia punya, saya hold butang shift untuk dapatkan bulat ni. Okey. Oops. Okey, dia punya kedudukan layer dekat bawah So saya akan letak atas sekali. Saya akan drag saja. Okey, drag atas sekali. Saya akan namakan layer ini sebagai layer lubang 1. Okey. Untuk bola bowling ni dia ada berapa lubang 3 lubang kan. Okey. So saya akan klik Ctrl T untuk dapatkan free transform. Kemudian saya akan adjust sikit dia punya saya zoom sikit dia punya macam dia punya shape bulat ni. Saya tak nak terlalu bulat sangat sebab bola kan bulat so bila dia bahagian dia tu dia jadi bila kita macam mana saya nak cakap kita nak bagi nampak macam real sikit So saya adjust sikit lah. Saya holdkan butang control kemudian saya akan klik pada bahagian penjuru bawah ni. Saya akan drag masukkan ke dalam sikit. Okey. Dia tak nampak terlalu bulat sangat lah mungkin atas sini sikit lah. Okey, tak apa. Okey, bawah sikit lah sikit Okey. Kemudian saya hold butang shift untuk kecilkan sikit Okey, dah okey. Saya klik enter saja. Okey, ini bulat lubang jari yang pertama yang akan kita buat. Okey. Kemudian kita nak bagi nampak macam lubang nak bagi nampak macam lubang. So saya akan okey, tapi sebelum tu saya akan tukar dulu dia punya color dia. Kita nak bagi color yang sama macam kita punya shape tadi lah yang bola yang bulat ni lah. So tadi kita guna warna orange So saya akan pick dengan color orange. Okey, kemudian saya akan masukkan blending option. Okey, untuk lubang ni saya klik kanan dan pilih blending option. Okey, efek pertama yang kita letak ialah bevel dan juga emboss. Okey. Sorry. Efek pertama yang akan kita letak ialah inner shadow dulu. Kita letak inner shadow dulu. Okey, inner shadow. Kemudian dia punya opacity jap lagi kita akan adjust lain. Okey, dia punya distance saya akan tarik kepada kita tarik dulu tarik ikut kesesuaian yang kita nak lah So anda boleh nampak dia punya ni dah pun berubah Okey, kemudian choke saya tak nak kacau. Dia punya size saya akan up sikit Okey, saya akan guna 6. Okey. Kemudian apa lagi kita akan adjust Okey, dia punya kedudukan ni lah Okey, saya tak nak guna, saya untick use global light ni saya untick. Okey. Okey, macam ni. Okey. Okey. Sorry, silap. Macam ni. Okey. Okey.
kemudian kita akan letak, kejap ni ada macam tak kenal lagi ni. Okey, sorry. Okey, ini kita letak ke sini. Okey, saya adjust sikit Okey, tadi saya silap sepatutnya color tadi saya kita kena tukar kepada warna hitam tadi. Okey, tak apa, kita teruskan dulu. Untuk color pada bahagian blend mode ni, saya akan saya akan masukkan kepada warna orange ni. Okey, sorry. Dan saya klik OK dulu. Sekejap dulu kita tukar dulu dia punya color dekat bahagian luar ni. Saya akan tukar kepada warna hitam. Okey, kemudian saya double klik untuk dapatkan blending option sekali lagi. Tadi kita adjust pada bahagian inner shadow. Kemudian mode dia saya nak tukar kepada normal. Okey, color kita nak orange yang mungkin dark sikit lah dark sikit. Okey, mungkin kita ambil, kita pick color dekat sini lah Okey, kita pilih color yang agak dark sikit. Okey, kemudian saya adjust dia punya angle dia untuk dapatkan dia punya macam lubang yang dalam tu lah Okey, kalau rasa macam dah okey, kita akan biarkan dulu. Okey, seterusnya saya akan set dulu dia punya outer glow outer glow dekat mana? Outer glow dekat bawah ni. Okey, outer glow. Okey, outer glow ni saya akan gunakan warna hitam dekat sini. Kita akan tukar color ni dengan, kita akan gantikan dengan warna hitam. Okey, saya klik OK. Kemudian saya akan adjust kepada multiply. Opacity saya akan kurangkan kepada, okey, kita kurangkan sikit lah, 30 mungkin. Okey, dia punya size dia tu saya akan up sikit saya try 2 lah Okey, 2. Okey, nampak sikit dia punya size Okey, opacity saya kurangkan sikit lagi. Okey, 20 mungkin okey Okey, untuk yang seterusnya saya akan masukkan bevel dan juga emboss. Okey, bevel dan juga emboss ni untuk kita nampakkan dia punya efek macam line putih ni Okey, saya klik kat sini. Kemudian saya akan gunakan inner bevel. Teknik kita guna smooth. Depth saya akan kurangkan kepada 1% saja. Kemudian dia punya size saya akan jadikan dia kepada 3. Kemudian dia punya soft ni kita up kepada 3. Kemudian saya akan adjust pada bahagian shading dia. Shading kita akan untick pada global ni. Kemudian angle saya akan gunakan minus 27 dan juga 5. Okey, macam tu lebih kurang dia punya ni. Okey, pada bahagian bawah dia pula highlight mode ni kita akan opacity dia saya up kepada 78. Kemudian pada bahagian shadow mode pula saya akan kurangkan kepada 1% saja. Okey, so dia jadi macam ni, boleh tengok Okey, ini kita punya lubang untuk jari lah Okey, kalau kata anda nak adjust lagi, mungkin kita boleh adjust pada bahagian inner shadow lah untuk kita dapatkan dia punya macam dia punya color shading lah untuk bahagian dalam dia tu Okey, kita adjust lah ikut sesedap mata memandang Okey,
Kemudian saya akan adjust sikit lagi pada bahagian outer glow ini. Size dia saya akan up sikit pada mungkin 3. Kemudian opacity saya up kepada 25. Okey. Kalau dah pun okey, saya klik okey. Okey, sekarang dah pun siap kita punya lubang yang pertama. Okey, untuk yang seterusnya saya akan copy saja layer ni. Duplicate saja layer ni untuk dapatkan lubang yang kedua. Okey. Kemudian saya akan drag yang ke tepi. Okey, ini lubang kita yang kedua. Dan seterusnya kita akan buat lubang yang ketiga. Sama juga, saya copy juga. Saya klik Ctrl J kan. Kemudian ini lubang kita yang ketiga. Okey. Untuk lubang yang ketiga ni kan, ini bahagian apa? Bahagian ibu jari sorry, lubang yang ke bawah saya akan ke bawah sikit Okey, pada bahagian ibu jari ni saya akan adjust sikit dia punya size Selalu ni dia besar sikit so saya Ctrl T untuk dapatkan free transform. Kemudian saya klik pada butang control kat keyboard untuk saya adjust dia punya size dia macam ni. Okey, kita besarkan sikit Okey, kalau dah betul-betul kita dapat size yang kita nak tu, kita just klik enter saja. Okey. Kemudian anda boleh adjust dia punya blending option untuk macam mungkin untuk lubang yang pertama dan juga yang kedua mungkin sama dia punya setting, tapi untuk lubang yang ketiga ni saya adjust bagi lain sikit sebab dia punya kedudukan dia pun dah lain So saya akan adjust pada bahagian inner shadow. Inner shadow okey, dia punya color dia ni kita bagi cerah sikit macam tadi dia macam lari sikit dia punya color dia. Okay, saya akan pick color pada bahagian body dalam dia ni lah untuk dapatkan color yang seakan sama. Ok, so saya klik ok. Kemudian mungkin bahagian bevel dan juga emboss saya akan adjust pada bahagian highlight mode saya up sikit dia punya ni kepada ok, mungkin 90. ok kot okay, 90. ok, saya rasa saya punya bola dah pun siap. Adjust sikit dia punya kedudukan. Ok, dekat sini. Ok, ok, sekarang dah pun siap kita punya bola bowling dalam bentuk 3D. Ok, selamat mencuba.